Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada murid-murid tahun 2. Teruskan buku menggunakan buku latihan dan aktiviti ataupun buku aktiviti murid pada halaman 114. 114. Pada muka surat 114 atau 114. Kita ulang balik pada muka surat 114 atau 114. Okey. Pada halaman ini adalah soalan penyelesaian masalah melibatkan wang. Jadi murid kena baca dulu arahan soalan yang berada di atas. Tajuknya uji minda. Arahan soalan, lihat gambar. Jawab soalan di bawah. Soalan A, soalan B, soalan C dan soalan D. Ada 4 soalan yang perlu murid-murid jawab di dalam kotak. Ada kotak ni lah, ruangan space yang diberikan ini. Dalam ruangan space ini saja. Dan murid kena baca betul-betul bagi faham. Lihat gambar. Okey, apa gambar ni dengan harganya RM29.90, harga barang ini RM30, harga mainan bola RM7, harga apa pakaian cuma renang RM20.60, baju renang sahaja RM28.90, penutup kepala renang RM32.80. Dia ada harga tertentu, jadi murid sudah lihat ini dan bolehlah baca soalan A. Kira jumlah harga. Kalau jumlah di sini, boleh gariskan atau buku kotak lah. Cikgu buku kotak lah. Kamu buku garis lah. Cikgu buku kotak bagi nampak lah. Kira jumlah ni menunjukkan operasi tambah. Di sini ada operasi tambah. Tapi kena ingat, bukanlah semua jawab tambah. Ni sini saja A saya tambah. Kamu jangan ingat kalau A tambah, B tambah, C tambah. Salah. Sebab tu kena jawab soalan di bawah. Baca soalan dulu. Contoh cuba bagi bahagian B ni, kira baki. Baki ni menunjukkan operasi apa? Tolak. Jangan, sebab cikgu lihat biasanya, cikgu lihat bila murid soalan A tambah, soalan B dia kena tambah, C pun nak tambah. Dia anggap benda mudah saja, dia anggap semua soalan tu tambah. Tidak. Tengok, kalau macam ni, baki ni operasi tolak lah. Jumlah mesti tambah. Tak semestinya juga mesti tambah. Kadang-kadang jumlah operasi darah. Jadi, kena hati-hati ya. Tak mestinya tambah. Ini dah tolak lagi. Okey. A dulu. Kira jumlah harga pelampung ni RM29.90. RM29. RM9. Okey. Saya tak nampak lah. RM90. Titik tak nampak. Sambil bagi terang sikit. Okey. Nampak sikit titik tu lah. Okey. Jangan lupa tulis RM lah. Okey. Kalau besar lah RM. Lepas tu pelampung ini glove mata ni RM20.60. Tulis dulu RM20. RM20. Okay, silap sikit lah. Okay, RM20. Titik ni RM20 berapa? Mana tadi? RM20 60 sen. Ok, 6 10 RM. RM20.60. Okey.
tulis dulu RM, ringgit lah ni, ringgit Malaysia. RM ialah Malaysia, singkatan dari Malaysia, ringgit Malaysia. Ok, operasi apa? Tambah aus keluar pula-pula. Ok, cikgu peringatkan murid-murid, tambah ni kena letak dalam lah. Cikgu bagi cikgu dalam ruangan screen shoot ni, jadi dia agak kecil bagi cikgu lah, kecil untuk kamu, jadi untuk kamu lihat. Jadi cikgu besarkan ni supaya kamu senang lihat, dan tambah ni semua tulis di dalam lah. Cikgu percaya buku aktiviti kamu sangat besar lah. Tapi bila kita cikgu buat ni, jadi nampak ruangan ni kecil sajalah, jadi cikgu besarkan je lah. Jadi tambah nanti buku di dalam ni lah, sebab dalam buku aktiviti memang kotak ni sangat besar lah, cuma di sini saja, di sini saja nampak kecil. Okey, tambah cek sekali lagi jumlah operasi hitam. Wah, cek sekali lagi RM29.90. Okey, cek sekali lagi ni harga ni RM20.60. Okey. Okay, semua sudah betul, garis semua, titik garis lurus sebelah kanan sen, sebelah kiri ringgit. Okey. 90 sen tambah 60 sen. Okay, 9 tambah 6 15. 90 sen tambah 60 sen 150 sen. 96 15 ya, 1 naik A. 150 sen sama dengan RM1.50. Jadi 1 terus naik atas lah. 9 tambah 1 10, terus tambah je lah. 10 1 naik atas juga. 221 50 ringgit kesemuanya, RM50, 50 sen macam tu lah. KB Ibu Aida ada RM100 kira baki tu. Okay, ini Ibu Aida ada RM100, dia beli. Ibu Aida ada RM100, RM100 tolak dengan beli apa ni? RM30.80, RM100 tolak RM30.80, dan tolak lagi pakai renang RM500.90. Yang ni kita kena macam bahagi dua lah. Okay, kan cikgu kena buat kecil-kecil sikit lah. Okay, RM100, tak tahulah cukup tak cukup ni. RM100 tolak okey, RM100 sini cikgu tambah titik sifar-sifar sebab dia melibatkan sin lah. 80 sen ni, jadi tambah titik sifar-sifar tak siap lah. Jadi tolak berapa ni, kena beli ni kan, tolak lah. Ada duit kita beli barang kan, tolak lah duit kita. Kita kena bagi duit dekat penjual lah. Bukan penjual bagi duit kita, kita bagi duit kat dia sebanyak apa, RM32 kan. RM32 kena tolak lah ni. Duit kita bayar, kita beli barang, kita kena bagi duit kat penjual lah ni. Bukan free ya. Bila kena bayar, kita guna operasi tolak duit kita kan sikit lah, bukan lagi RM100 lah. Tolak tu RM32.80. Ok lah. Ok, RM100.80. Ok, sifar sen tu 80 sen tak boleh, kita kena pinjam RM1 saja. Ni RM100 tolak 1 berapa? RM99. Senang sikit, boleh senang nampak. Ya, RM99. Potong 100, RM99. RM1 ni pergi dekat. Jadi 100 sen tolak 80 sen jadi 20. Senang juga. Garis lurus RM99 tolak RM32. 9 tolak 2 7 9 tolak 3 6 okay. RM67.20. Tak habis lagi ni, tak habis lagi. Jangan kata ni bukan jawapan lagi. Ini baru tolak satu barang, maknya beli dua.
Ni baru tolak harga, baru bayar duit harga apa? Harga tepi. Baju renang lagi, tolak lagi RM58 semusim. Bila orang sini kan orang ni. RM67 ok, nanti kamu kan kamu boleh dalam kotak lah, sebab cikgu tengok dalam apa ni buku aktiviti memang kotak ni sangat besar, bila dimasukkan ke dalam dalam sini jadi kecil lah pula, jadi kamu tu semua dalam kotak lah. Ok, tolak lagi ya. RM67 tolak pula harga beli baju ni, jangan lupa. Dan ni harga beli topi kan, topi renang ni kena harga beli apa, beli baju pula, kena bayar. Kalau dua barang kita kena bayar harga dua barang lah, tak boleh nak bayar satu barang kan. Jadi jangan lupa tolak lagi. Baju ni baju RM58. RM90. Okay, 20 sen tolak 90 sen tak boleh. Dia kena pinjam RM1 dekat RM7 ni. Okay, garis. Garis. Okay, 20 sen tak boleh tolak 90 sen. 20 sen tak boleh tolak lebih banyak lagi lah. Pinjam dekat RM1 saja. Jadi RM66 lah. RM1 pergi 20 sen. Dekat sen jadi 100 sen lah. Campur 20 sen jadi 120 sen. Jadi tolak 90 sen jadi 30 sen lah. Okay. Sikit 6 tolak 8 tak boleh lah. Okay, kita ambil satu saja, pinjam satu saja. 6 ni pun dah kena ambil satu, tinggal 5 lah. Ok, 16 tolak 8, 88, ok, 8, 5 tolak 5, sifar. Jadi, duit yang tinggal lagi, RM8.30. Ini kena, ini penting sekali. Kena ingat, bila kita bawa duit, kita janganlah habiskan kesemua duit yang ada ni, yang kita bawa RM1 ni. Jangan kita habiskan kesemua untuk beli barang. Kita tinggal sedikit, contoh di sini RM8.30. Habuan kita nak balik dengan bas ke, habuan kita kan, kalau contoh rumah kita ni dekat kan, tak apa lah. Kalau rumah terjauh kan, nak kena naik teksi ke, ini RM8 tak memadai. Jadi kita kena faham, bila beli barang di mana-mana, terutama sekali tempat yang lebih jauh, kita naklah spare duit. Jangan habiskan duit yang ada, kita taruh sikit untuk simpan sikit duit ni untuk kita belanja waktu kita balik. Duit ni kita guna RM8.30 ni. Kalau makan, kalau sekarang ni kalau kita makan, makan ni tinggal makanan ni pun RM5 kan, habis RM6, RM7 gitu lah. Jadi tinggal sedikit untuk makan ke. Kalau kita beli benda makan, benda minum, jadi kena tinggal banyak lagi lah. Jadi maksudnya kita bawa duit, jangan habiskan kesemua duit tu dengan beli barang. Tinggal sedikit duit tu untuk kita balik. Jadi pastikan bila sampai di rumah ada duit balance RM2-3 lagi sebagai simpanan untuk kecemasan. Mana tahu tengah jalan kita tertinggal bas ke, tertinggal terpaksa naik taksi, tertinggal apa-apa kan. Contoh kita ketinggalan, tertinggal ke, ditinggalkan ke, ada duit kita boleh balik sendiri di rumah kan. Jadi kita kena baca duit, kena ada di dalam poket, sentiasa ada duit. Apabila kita keluar macam murid-murid tahun 3 ni, tak boleh lah keluar sorangan kan, keluar dengan semua keluarga. Tapi macam mana pun bila bawa duit, jangan habiskan. Guna duit tu sedikit untuk kita makan pula. Kita habiskan beli benda makan tu, jadi
kita nak makan, tak boleh makan sedap lah kan, duit dah habis. Jadi kita kena pandai berbelanja. Itu sebab sedikit lah. Contohnya terusnya, C, berapakah harga untuk 6 biji apa ni, bola mainan? 6 biji, yang ni 1 biji RM7. 6 biji operasi apa ni? Ya, operasi darab. Jadi RM7 darab dengan 6. Ni 6, RM7 ni sebiji bola harga dia. RM7 darab 6 biji baru dapat harga. Harga ni semua. Okey, contoh okey, kita tulis dulu. Bapa tu RM7. Okey, guna operasi darab. Bukan darab RM lah, darab apa? 6. 7 darab 6 ni. CV 6 lah ni. Okey, kita garis. 7 kali 6 40 2. Sebab tu dia kata apa CV 6. Ini semua bentuk lazim lah. Ini semua bentuk lazim. Ini semua bentuk lazim. Okey, habis selesai. Yang betul lah, kita check balik betul tak RM7? 6 betul. Okey, RM7. Okey. 5 orang berkongsi. Kalau sebut berkongsi ni operasi, biasanya operasi bahagi. Sama banyak lah ni. 5 orang berkongsi wang untuk beli. Beli apa tu? Ni. RM30. Beli cangkul apa benda mainan di pasir, buat istana pasir ni, barang-barang pasir, istana pasir di pantai ni, biasanya tu pantai lah ni, daripada benda nak main sikit kan. Berapakah orang wang setiap orang bayar? Jadi RM30 bahagi dengan 5 lah, kongsi sebab benda ni mahal kan. Sebab tu cuba kita, bila kita keluar, kalau barang tu mahal, tak perlu kita beli seorang, sebab semua nak guna lah, kita berkongsi. Itu cara yang bijak apabila kita berbelanja wang, sebab semua nak guna barang tu, tambah barang tambahan, apa sahaja kita kongsi kan, seorang sikit. Tak perlu kita beli, kalau kita beli barang ni kita seorang, nanti kawan-kawan akan guna juga, kawan-kawan kita akan guna juga kan. Jadi takkan tak bagi, dah beli sekali. Jadi kita kena, di sini bagus cara kita, ini namanya belanja cara berhemah sesuai mengikut keadaan lah. Jadi RM30. RM30. Buat bentuk nasi ya, bagi bagi apa tu? Bagi dengan 5. Okey, dapat RM30. Dapat RM30 lah. Maksudnya 6 kali 5 30. Tulis siap 6. Jadi 5 orang ni berkongsi sebanyak RM6. Dia boleh kita bayar RM30, kita cuma bayar RM6 saja. 5 orang ni semua keluar duit, setiap orang bayar RM6, keluarkan RM6, kumpul duit tu sebanyak jadi RM30, bayar kepada peniaga. Jadi kita tak perlu kita habiskan ke semua orang ni, cara yang bijak. 6 kali 5, 30, terlebih balik 30. Jadi cikgu bagi tahu ni, sebab bila kita berbelanja, ada keadaan kena berkongsi, ada keadaan macam di sini kita berkongsi lah, nak main sama-sama kan. Kalau nak beli pakaian ni, takkan nak kongsi pula kan. Pakaian ni individu lah. Sama sekarang ni COVID-19, tak boleh kongsi lah pakaian ni kan. Macam tu lah, lebih kurang. Jadi RM6. Okay.